Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dengan semua ya kepada semua sahabat-sahabat Ah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syurafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahabin ma'in Rabbi syurah lana sudurana Wa yasillana umurana Wa khudatan min lisalina yafqahu qawlana Rabb Ya Sir Walatu Ya Karim Rabb Ya Sir Walatu Ya Karim Rabb Ya Sir Walatu Ya Karim. Qala Allah Taala fi Al Quran Lagi Subhana Kalai Ilmala Illa Ma Alm Tana Inna Ka Ant Alalimul Hakim. Tala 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 al Tala وقال الله تعالى في القرآن العظيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وآمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل وصحبه وبارك وسلم أما بعد الحمد Alhamdulillah Pertamanya kita merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan keizinan limpah dan kurnianya dapat kita bertemu pada pagi yang penuh barakah ini dan seterusnya saya ucapkan terima kasih kepada sahabat saya yang berusaha Ustaz Farizan selaku pemudah cara kita pada pagi ini dan diikuti kepada seluruh pengajar-pengajar kolej ya yeah, kolej uh, apa nama kolej uh, dendang ini dan seterusnya kepada seluruh uh, saudara dan saudari pelajar-pelajar uh, ataupun pelatih-pelatih yang bersama pada hari ini dalam perkongsian mal Ijrah pada tahun ini insyaallah. Jadi saudara dan saudari yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pertamanya saya merakamkan dan mengucapkan ribuan tahniah kepada saudara dan saudari hari ini dapat mengadakan program berkaitan dengan maal hijrah. Walaupun kita tidak dapat secara bersemuka, hari ini kita dikira juga sebagai bersemuka dengan cara maya hari ini. Subhanallah. Ini semua kita kena ambil maklum saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala bahawa dalam kehidupan hari ini kita akan berlaku pelbagai keadaan dan situasi serta suasana tertentu saudara dan saudari. Kenapa kita saya katakan begini? Sebab hari ini dalam tempoh yang daripada tahun lepas sampai hari ini telah merubah keadaan, merubah situasi, merubah suasana kita hari ini. Ya, yang sebelum ini kita sentiasa bersemuka dan berjumpa. Hari ini kita bersemuka juga tetapi dalam keadaan maya saudara dan saudari. Okay? Jadi saudara dan saudari, perkongsian saya pada hari ini berkaitan dengan satu topik yang saya rasa amat utama dan juga penting. Al-Fitan, wabak akhir zaman mendepani hijrah. Kalau kita lihat saudara dan saudari bahawa hari ini ada beberapa keadaan yang merubah kita punya situasi. Pertamanya merubah dari segi kita dalam bertibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dulunya kita boleh pergi semayang fardu secara berjemaah di masjid dan di surau dengan mudah. Saudara dan saudari. Ya, kita mudah. Hari ini kita pergi semayang berjemaah dikawal. Dan sehinggakan orang yang terima vaksin dua kali barulah menerima untuk masuk ke dalam masjid dan surau hari ini hari ini merubah suasana kita dalam bentuk ketuhanan, dalam bentuk kita punya sosial, dalam bentuk kemasyarakatan kita. Kenapa perkara ini berlaku? Adakah ianya daripada ciptaan manusia? Adakah ianya daripada ciptaan dan rekaan daripada pihak-pihak tertentu? Kalau kita yakin dan percaya, ini adalah qadar dan kadar Allah Subhanahu SWT. Sebab itu, apa jua yang berlaku, kita kena hadapinya dengan baik, kita kena mengatasi dia dengan baik dan kita jangan cepat stres dengan perkara yang berlaku pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan. Dan hari ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati, saya nak kongsikan berkaitan dengan wabak. Wabak ni bukannya menipu. Wabak COVID ni is real, saudara-saudari. Kenapa saya kata real? Sebab saya ustaz tak adalah terlibat secara khusus dan secara utama dengan isu-isu COVID ni. Tetapi kami hadir mesyuarat-mesyuarat yang telah ditetapkan untuk mengatasi isu-isu COVID yang berlaku saudara dan saudari. Kerana apa? Saya pernah menguruskan jenazah COVID. Ya, tak adalah banyak sangat saudara saudari sebab kami ada sistem giliran. Dan saya ni kalau pegawai, saya akan dalam bentuk aa, tengok keadaannya dan tengok situasi kalau ramai saya akan membantu staff-staff saya. Pengalaman saya menguruskan jenazah COVID secara direct sebanyak lima orang ataupun lima jenazah saudara direct. Maknanya pakai PPE itu daripada awal sampailah habis dah lebih kurang empat jam lima jenazah diuruskan saudara-saudari. Dan inilah saya nak beritahu covid Israel dan hari ini adalah wabak di akhir zaman, dia mengubahkan segala keadaan dan situasi. Jadi dalam bab ketuhanan, Allah sedih gitu. Saya rasa Johor dah buka masjid pun, dah buka surau rasanya. Ya, saya beberapa minggu tak pergi semain Jumaat. Minggu hari itu barulah Negeri Sembilan dibenarkan buka untuk semayang Jumaat. Nasib dapat pergi semayang Jumaat. Ya, itu pun pintu pagar buka pukul 2 boleh. Barulah saya masuk. Terus masuk. Tuan-tuan dan puan-puan. Walaupun kita ustaz. Walaupun kita kerja jabatan agama. Kita kena akur dengan situasi yang berlaku. Apa lagi yang berubah dalam bak ketuhanan? Dulunya kita semayang rapat-rapat. Hari ini kita semayang jarak-jarak. Kalau di negeri Sembilan ini memandangkan skalanya seribu, setiap hari ada seribu, ada lapan ratus, ada sembilan ratus, kami terpaksa syurkan jarak kepada tiga meter. Bayangkanlah, masjid yang besar, surau yang besar, tetapi hanya boleh masuk jemaahnya lima puluh orang. Yang hanya boleh masuk jemaahnya tiga puluh orang. Ha, kami nak buat keputusan ni bukan mudah tuan-tuan dan puan-puan Ya, kenapa saya katakan bukan mudah nak buat keputusan sebab kami memikirkan tentang masyarakat, kita kami memikirkan tentang orang ramai, kami memikirkan tentang jawatan kuasa. Dan sebagai perkongsian kami di Negeri Sembilan hari itu, kami rasa sedih apabila kluster hari raya melibatkan rumah Allah di masjid dan surau. Itu yang mengecewa dan menyedihkan kami kerana ramai yang meninggal di kalangan jawatan-jawatan kuasa masjid, orang yang rajin pergi masjid, orang yang rajin Ajin pergi surau. Allahu Akbar. Ya. Dan kadang sekarang semayang ni kena jarak-jarak. Kemudian kita nak kena semayang pula dekat rumah. Nak kena datang pula semayang. Allah kena ikut tertibnya. Tertibnya apa dia? Yang pertamanya kono daftar. Keduanya kono vaksin. Vaksin dua dos. Saudara dan saudari yang mana yang umur 18 tahun ke atas janganlah anti vaksin. Vaksin je lah. Tak ada apa-apa masalah. Orang kata ada chip lah, ada magnet lah. So far saya Alhamdulillah dah lebih daripada dua bulan dia punya aktif dalam badan saya dalam saya mendapatkan vaksin saudara dan saudari. So far, okey. Okey, sambung balik saudara dan saudari. Apa yang berlaku hari ini dalam suasana kita dan keadaan kita hari ini, pelbagai keadaan berubah segalanya. Ya, orang nak pergi masjid hari ini pun berubah. Ya, dulunya orang pergi masjid dalam keadaan yang mudah. Saudara-saudari. Dan hal seperti, seperti mana saya dah sebut tadi. Ramai orang tanya saya, Ustaz apakah sesuai pakai ridak ni? Ha, hari ni orang dah tak bawa ridak, bawa sejadah. Saudara-saudari. Ha, ni antara yang merubahkan keadaan kita punya hari ni, saudara dan saudari. Okay? Bila merubahkan keadaan suasana kita pada hari ini, Maka akan timbullah dalam hijrah kita kali ini perlu kepada perubahan-perubahan tertentu. Akhirnya Hari ini hijrah kita berlaku pelbagai juga situasi dan suasana. Saya nak kongsikan kepada saudara dan saudari satu hadis uh, afirman firman Allah Subhanahu wa taala. Allahul ladzi khalaqakum min da'fin summa ja'ala min ba'din da'fin. quwwatan summa ja'ala min ba'din quwwatin dha'fan wa syaibah. Yahluqu yasha' wa huwal al alimul qadir. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ada bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan di dalam Al-Quran, ada Al-Quran bersama, rujuklah daripada dari Allah Subhanahu wa taala tadi. Allahul ladzi khalaqakum min summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Daripada surah Ar-Rum ayat 54. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kamu bermula dengan keadaan lemah. Selepas berkeadaan lemah itu dia menjadikan kamu kuat. Setelah itu dia menjadikan kamu lemah pula serta tua beruban. Dia menciptakan apa yang dikendakinya dan dialah jua yang maha mengetahui lagi maha berkuasa. Apa yang Allah subhanahu wa ta'ala nak nyatakan kita di dalam ayat Quran ini tuan-tuan dan perempuan. Perkara yang pertama Allah ta'ala nak beritahu kita, kita ni bila Allah takdirkan jadikan kita daripada keadaan yang lemah awalnya. Kemudian lemah ini maknanya masa tu kita bayi, kita jadi budak kecil. Bila kita jadi budak kecil, kita pun cakap tak pandai. Jalan pun bertati-tati. Orang dukung kita. Kita dalam keadaan yang slow, tuan-tuan dan perempuan. Lepas itu kita akan jadi kuat. Bila waktu remaja kita, waktu awal dewasa kita. Ha, ni Allah Ta'ala jadikan kita takdir kita. Bila kita dah kuat pula, Allah Ta'ala akan bagi kita lemah balik. Kenapa Allah Taala bagi kita lemah balik tuan-tuan bila waktu kita tua? Dalam situasi tua kita tuan-tuan dan puan-puan. Yang ini saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan. Keadaan yang Allah Taala takdirkan kepada kita adalah untuk kita sama-sama fikir dan sama-sama kita renung dan kita perbaiki dalam diri kita hari ini. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan pelbagai situasi fitnah berlaku. Contoh saya nak bagi tahu minta maaf mohon maaf hari ini ramai orang awam mengkritik dan memfitnah orang alim. Ha ramai ya hari ini ramai orang awam dalam keadaan yang tidak menghormati pemimpin. Hari ini ramai. Ni zaman fitan ni. Ini zaman-zaman tanda akhir zaman tuan-tuan dan puan-puan. Nanti saya akan bagi tahu daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang akhir zaman hari ini tuan-tuan dan puan-puan. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam telah meninggalkan kita hampir lebih 1400 hijri tuan-tuan dan puan-puan. Ya, Nabi sallallahu wasallam telah habis lebih meninggalkan kita tuan-tuan tetapi dalam keadaan begitu demikian kita kena memikirkan bagaimana kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk terus menjaga agama Allah Subhanahu wa taala. Tengok situasi tuan-tuan. Minta maaf ya, saya terpaksa kongsikan dan ceritakan. Apa yang berlaku dengan seorang kita punya ustaz pergi ke Palestin buat bantuan. Kenapa perlu ada perselisihan? Kenapa tidak ada persamaan di antara mereka? Ha, inilah yang berlaku. Tuan-tuan dan puan-puan. Dan cuba kita lihat lagi tuan-tuan dan puan-puan, apa yang berlaku kepada politik negara kita? Kenapa tidak ada persamaan? Masih lagi ada perselisihan. Allahu akbar. Ya, ha, ini yang kita kena renung, kita kena fikir dan inilah munculnya keadaan tanda-tanda akhir zaman tuan-tuan dan puan-puan. Ya, bila dalam keadaan tanda-tanda akhir zaman ini, tuan-tuan dan puan-puan, maka kita kena lihat daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, yang seperti mana saya nak nyatakan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya nak paparkan slide tetapi tak boleh nak papar pula. Saya tak tahu kenapa. Okey. Saya nak bawa kepada tuan-tuan dan puan-puan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada riwayat Ibn Majah. Ya, eh, daripada riwayat Ibn Majah, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan datang kepada manusia tahun-tahun yang penuh dengan penipuan dan tipu daya. Ha. Kehidupan penipuan dan tipu daya. Kata-kata pendusta dibenarkan. Yang pertama kata-kata pendusta dibenarkan. Siapa yang pendusta ini? Yang kazab, yang menipu, yang buat, -buat sesuatu benda yang tak betul. Okey. Maka pendusta dibenarkan. Dan didustakan percakapan orang yang benar. Orang yang cakap benar didustakan. Inilah kita tengok tuan-tuan dan puan-puan. Tuan -tuan. Kita tak payah ambil ruang besar, tak payah ambil lingkungan besar. Kita tengok dekat skop dalam sekitar kita cukup. Tengoklah secara maya hari ini tuan-tuan. Ya, tengok daripada Facebooknya, tengok daripada Instagramnya, tengok daripada TikToknya. Buat adik-adik, sahabat-sahabat yang ada TikTok, ya, buat adik-adik, sahabat-sahabat yang ada apa ni, Bigo Live, Benda yang ada ini boleh. Tak ada masalah. Yang tak bolehnya tuan-tuan dan puan-puan sahabat sekalian disalahgunakan kemudahan-kemudahan tersebut. Ha, nah, hari ini kita kena terpaksa menggunakan kemudahan-kemudahan tertentu. Saya program di Jabatan al Islam Negeri Sembilan di Seremban ni tuan-tuan dan puan-puan sepanjang Ogos ni kami membuat program dan juga pertandingan Hijrah Merdeka Online. Tapi peserta dia untuk orang Negeri Sembilan. Kalau boleh buka untuk negeri lain, saya boleh bawa. Tapi itulah tak boleh buka pada orang lain. Pertandingan yang kami buat tuan-tuan, Let's Cook, program TikTok, program Bigo Live. Saya buat apa atas dasar apa? Nak bagi masyarakat menggunakan medium yang ada hari ini Biar bawa dengan cara yang baik, suasana yang baik, bentuk yang baik. Minggu tak bulan lepas kami buat program PUBG, tuan-tuan dan puan-puan. PUBG kami buat program, penyertaannya lebih daripada 1500 penyertaan. Ha, college nanti kan kalau nak buat dapatkan peserta, dapatkan pelajar-pelajar kena buatlah suasana sekarang ni kena kena dekat dengan mereka ni. Okey. Ha, tapi mereka yang kalah dia tengah main-main tu. Lopez tu dia mencarut. Ha, bangang kau. Kena potong makah. Tiga poin tuan-tuan. Kalau dia sebut bangang, tiga poin potong makah. Tiba kan budak-budak ni, dia mulut dia main lopeh tu. Kan? Ha, ada yang sebut tuan-tuan, yang sebut perkataan kemaluan. Kami bukan potong 3 poin. Kami potong 50 poin. Ha. So, dia orang nak cakap pun baik. Yo. Ado yang jago tu tertib tu. Masya Allah. Dia main game tu tuan-tuan. Masa dia tembak tu. Bismillahirrahmanirrahim. Nak dapat makah? Lepas tu salah tembok orang. Astaghfirullahalazim. Ha, dia punya ayat dia tu. Aduh, hai. dalam bulan ni kami buat pertandingan FIFA pula. FIFA dengan Free Fire pula, tuan-tuan dan puan-puan. Ha, kami Negeri Sembilan memang ada ke arah -ke arah yang sebegitulah. Ya. Ha, jadi kita nak ajar. Let's cook kita minta orang-orang ni dalam satu bentuk dalam family dia, keluarga dia nak bercerai apa, buat masakan buat tetapi biar ada intipati sunahnya ada intipati sunatnya ada percakapan yang baiknya tuan-tuan dan puan-puan ha okay? ini semua pertandingan-pertandingan yang kami anjurkan tuan-tuan dan puan-puan okey dan saya nak bagi tahu balik kembali pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hari ini didustakan percakapan orang yang benar Allah Orang yang cakap benar didustakan, dikatakan orang itu salah, dikatakan orang itu tak betul, dikatakan orang ini tak bagus, dikatakan orang ini macam ni, macam ni, tuan-tuan dan puan-puan. Ha, ini yang berlaku. Dan kemudian fitan yang akhir zaman ini diberi amanah kepada pengkhianat. Ha. Pengkhianat diberi amanah, diberi tanggungjawab, diberi perbuatan tertentu, tuan-tuan dan puan-puan. Ha, amanah ni, ramai orang bila sebut amanah, dia fikirkan amanah ni pemimpin ketua besar. Bawa lah ke bawah. Eh jangan saudara-saudari. Adik-adik ya, yang kepada lelaki dan yang perempuan. Kamu pun ada amanah kamu. Amanah kamu kepada mak ayah kamu. Amanah kamu kepada adik-beradik kamu. Amanah kamu kepada pelajar-pelajar apa guru-guru kamu. Amanah ni kena jaga. A-M-A-N-A-H. Ha, kalau tak jaga amanah, Allah. Dan kemudian aa, dalam kita sedia maklum, aa, sifat Nabi SAW, sifat Rasul juga antara salah satunya adalah amanah. Siddiq, Tabligh, amanah, fatanah. Amanah ni kena jaga. Dan contohnya buat saudara yang lelaki, sahabat-sahabat yang lelaki ni. Amanah kamu apa dia? Amanah dengan kawan-kawan, amanah kepada mak bapak, amanah kepada pasangan dan juga anak-anak bila dah kahwin nanti. Ya, ha para belia ya, ya saya harapkan kita cubalah pertingkat diri dengan baik. Ya, saya dulu pun aa, aktif dengan belia saudara-saudari dan saya juga pernah mewakili Malaysia aa, persidangan belia-belia Asia yang berlangsung di Korea Selatan. Saya salah seorang mewakili Malaysia bersama dengan 15 belia lain yang pelbagai bangsa dan pelbagai agama. Saya just nak kongsi kalau kita sebagai belia yang adanya rohaninya baik, adanya jasmani baik, insya-Allah baik dia saudara-saudari. Just saya nak kongsi masa saya pergi persidangan beliau pada tahun 2018 yang lepas saudara-saudara. Bukan 2018, 2016. Sebab 2018 saya pergi ke Mesir, 2016 saya pergi ke Korea. Dalam persidangan tersebut, kami ini yang daripada Malaysia adanya Melayu, adanya India, adanya China. Saudara-saudari. Okey. Tapi dekat yang di Korea Selatan ni semuanya kulit putih. Maknanya daripada Korea Selatan ada, Japan ada, Vietnam ada, Filipina ada, kemudian aa, daripada China. Lima negara termasuk Malaysia, enam negara. Singapura tak ada, Brunei tak ada. Bayangkanlah persidangan tu dalam bahasa Inggeris. Saya dah lah tak ada lah cakap dek mana bahasa Inggeris. Tetapi kita kena poi, kita kena buat presentation kita dekat pentas tu. Penyertaan tu merangkumi kepada lima ratus belia di antara 6 negara ini. Ha, dua ratus lima puluh. Bukan lima 250 Dua ratus lima puluh belia daripada enam negara ini. Tapi Malaysia hantar hanya lapan belas orang sahaja. Dan dua orang pengiring. Dua puluh orang sahaja. Saya pun jadilah mewakili belia. Okay, saya nak bagi tahu bahawa belia-belia, anda semua adalah belia, jadikan diri anda yang terbaik. Satu soalan saya pernah dapat cepu emas daripada awek Jepun. Kami dalam grouping berkumpulan. Jadi seorang awek Jepun ni duduk sebelah saya. Bila kita sesi awal kan ada ta'aruf, ada perkenalan. Kita akan buat perkenalan tentang diri kita. Kita pun lukislah muka kita. Bila lukis muka kita, kita lukislah kita pakai songkok. Tuan-tuan dan puan-puan, bila saya lukis pakai songkok, gadis yang Jepun tadi, ha, gadis eh, ha, sebab belia. Ha, masa tu saya dah kahwin dah. Dia tanya saya, masih bujang ke? Saya pun jawab, bujang tiga. Kan? <laughs> Saja gurau dengan dia, tuan-tuan. Tonton, tonton, tonton. Okay? Jadi masa tu dia tanya saya, what is this? Saya pun sebutlah, this is songkok. Kan? Kepala kita warna hitam, songkok. Oh, For what you use songkok? Ah, ha, dia cakap orang putih lah. Jadi saya katalah songkok satu benda yang berkaitan dengan muslim. Dia tanya saya saudara saudari soalan yang dia tanya dengan saya. Allah. Are you muslim? Yes I'm muslim. Sampai dia sebut ayat seterusnya. You are terrorist. Ha, pening kepala saudari. Dia terus sebut saya you are terrorist. Masa tu kan gelombang isu-isu teroris orang Muslim macam mana. Oh, hey. Eh. Saya pun jawablah dengan dia. Apa yang saya jawab? Saya jawab mudah je. Kalau saya teroris, if I'm teroris, firstly, I will kiss you. Saya cakap dengan dia. Kalau aku ni teroris, aku akan pertamanya, aku akan cium kau. Waktu dia muka dia merah padam. Saya kata kalau I'm terrorist, perkara yang kedua, I will rip you. Oh awak. when I'm terrorist, lastly, I will kill you. Tiga bondo saya sebut dengan dia, direct. Masa itu dalam grouping, dia kata, oh no, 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 what? Saudara dan saudari, kita bila orang cerita tentang agama kita, kita kena pertahan dan kena jaga. Kemudian yang kedua, kita kena zahirkan bahawa agama kita bukan sebegitu saya pun tunjuklah dalam tempoh enam hari kita pawai kita buat biasa. Bila kita nak semayang, kita semayang macam ni, kita duduk macam ni. Tak ada ruang surau dekat dewan tu. Kita pun bentanglah sejadah ambil arah kiblat. Sehingga kan orang-orang lain yang bukan Islam dan bukan daripada negara kita, dia buat apa? Dia tengok kita saudara-saudari, oh kita jaga semayang, pergi aktif buat program semua tu. Tapi jaga semayang, jaga solat tetap kekal. Ah, bayangkan saudara-saudari, di penghujung bengkel saya tu, gadis Jepun tadi yang jumpa dengan saya, dia jawab apa balik dengan saya? Dia nak shake hand dengan saya. Salam dengan saya. Saya kata no. Ha, ah. no, I don't want to shake with you. Saya tak nak salam dengan kau. Ha. Ah. Jadi apa yang berlaku saudara dan saudari, saya tak nak salam. Dia rasa kecewa. Dia tanya kawan saya yang Cina. Yang Cina lah. Ya, kawan saya ni memang Cina dan Buddha. Dia pun jawab, eh dia ni memang dekat Malaysia, dia ni adalah Ustaz somebody, teacher lah yang mengajar agama. Dan dia memang jaga agama dia dengan baik. Ha, subhanallah, saudara-saudari. Sebab masa tu kita tak pakai songkok sangat, tak pakai kupiah sangat. Kita buat style biasa lah orang belia, saudara-saudari. Okay, jadi saya nak bagi tahu bahawa Secara bila berhubung dengan keadaan tersebut, dia rasa keadaan yang terbegitu, maka akhirnya hari ini masih lagi berhubung dengan saya dan dia pun tahun depan nak kahwin saudara dan saudari. Dia tanya saya, Muslim ni kalau jadi adik masuk Islam dekat Jepun macam Korea, macam Jepun macam mana? Saya kata jumpa dah dekat sana. Tapi ada apa-apa pertanyaan, boleh tanya dengan saya saudara dan saudari. Okay? Saya nak bagi tahu bahawa amanah ini yang kita nak kena jaga, jaga betul-betul. Ha. jangan menipu orang, jangan awak buat uh, penipuan kepada masyarakat, saudara-saudari dan kemudian bila kita viralkan dalam Facebook, viralkan dalam TikTok, pastikan viral yang betul, pastikan viral yang benar, pastikan viral yang Memang bukan benda, apa, istilah viral benda yang memang tepat Bukan benda yang salah saudara dan saudari okay? ha, Dan ini yang perlu yang kita kena ingat lagi Dan tanda akhir zaman diberi amanah kepada pengkhianat Dan dikhianati orang yang amanah Kemudian akan berkata-katalah golongan arwai bidah ha, Bagi dia salam salam ditanya Siapakah golongan arwai bidah ha, Ya Golongan arwah bidah ini maka baginda Rasulullah menjawab orang yang bodoh lagi fasik berbicara yakni mengurus berkaitan perkara umum yang besar. Inilah yang kita takut tanda akhir zaman orang yang bodoh tetapi orang inilah yang diberi tanggungjawab untuk fikir benda yang besar. Saya nak bagi tahu kepada saudara dan saudari. Ya? Yeah? Dalam keadaan kita saudara dan saudari, anda tidak perlu risau dan anda tidak perlu gerun saudara dan saudari. Okey? Ha, kenapa saya nak nyatakan kepada saudara dan saudari perkara demikian? saudara-saudari ha, kemungkinan akan bertemu dalam pelbagai keadaan. Ya? Yeah? Okey. Jadi saudara dan saudari, bila saudara saudari dalam keadaan pelbagai keadaan semua orang ada kepakaran masing-masing. Semua orang ada kelebihan masing-masing. Jagalah kelebihan masing-masing, jagalah kepakaran masing-masing. Dan saya yakin saudara dan saudari ada yang di kalangan yang praktikal. Ada yang di kalangan kemahiran A, kemahiran B. Yeah. Jadi saudara-saudari punya kemahiran ini perlu disatukan dengan secara yang baik dan secara yang harmoni saudara dan saudari. Okay, seorang mungkin boleh pandai repair kereta. Seorang mungkin boleh pandai repair motor. Saya sebagai ustaz, saya kena jumpa dengan orang yang tertentu. Ha, macam orang yang pandai repair motor, pandai repair kereta. Saya minat pada motor, saya minat pada kereta, saudara-saudari. Saya masa dulu saya aktif dengan belia, saya kena join dengan belia-belia. Dan saya kena bersama dengan belia-belia. Dan kemudian kalau waktu malam, saudara-saudari, selalunya kalau Sabtu malam minggu, saya akan pergi tengok belia-belia yang pergi beresing saudara-saudari. Ya, bukan saya jadi ahli je bersama, tapi saya nak pergi tengok dia orang supaya tahulah basic-basic yang tertentu. Sehingga kan saya masih ingat lagi mantan arwah Syekh Mutadah, Mufti Kerajaan Negeri Sembilan, dia kata dengan saya, "Ustaz, Iftah bila Anta bawa balik daripada Mesir, Anta baru belajar, Anta jangan cerita benda besar-besar kepada anak muda. Cerita benda yang kecil-kecil. Tanya dia kalimah syahadah. Tanya dia tentang selawat ke atas Nabi. Saya pun kalau pergi jumpa dengan Mak Rempit, saudara-saudari, saya tak tanya benda yang besar-besar. Saya tanya benda yang kecil je. Sehingga kan, bila saya pergi lepak dengan dia, saya kata dia contoh yang pernah berlaku, saudara-saudari, saya kata, Assalamualaikum bro. Dia pun jawabkan saya, Waalaikumsalam bro. Bro, gua datang sini boleh lepak lepak dengan lu boleh tak bro? Dia jawab dengan saya, lu boleh lepak dengan gua. Tapi gua mau tanya lu, lu siapa? Fu, macam Syamsul Yusof, Kel gangster saudara-saudari. Saya pun jawab kan, Oh gua ustaz jabatan agama Oh bila saya jawab gua ustaz jabatan agama Dia pun jawab Wah lu ustaz jabatan agama Dia pun sebut Assalamualaikum ustaz Oh lega hati saya saudara saudari Kenapa saya rasa lega hati saya saudara saudari Kerana uh, Mereka pandai Beri salam saudara dan saudari Okay uh, Mereka pandai beri salam Bila mereka pandai beri salam Masya Allah saudara saudari So legalah hati saya Sebab mereka pandai beri salam. Saya nak tanya dengar ya, yang lain-lain ya. eh. Dengar, dengar Ustaz, dengar. Ha, sebab ya, saya risau ya kan sebab sekarang ni kita tak bersemuka, tak nampak kan. Okey. Ha, cerita balik saudara-saudari. Ha, Mak Rempit. Saya pergi melepak dengan dia, saya kata dia, uh, saya ni uh, Ustaz Jawatan Agama Dia pun jawab dengan saya Waalaikumsalam Assalamualaikum Ustaz Saya bagus Saudara-saudari, siapa apa pun kita, ingat tahiyatul Islam kita adalah memberi salam. Jumpa orang beri salam. Ya. Ha, beri salam saudara-saudari anak muda gini, powerkan diri anda. Jumpa orang tua, hormat orang tua. Orang tua pula respect pada orang muda saudara-saudari. Okey. Jadi saya kata dia dia pandai beri salam. Assalamualaikum. Dia pun jawab dengan saya. Waalaikumsalam. Okey. Tapi bila dalam keadaan saya berburak dengan mereka. Saya tak tanya soalan yang susah-susah saudari. Saya tak tanya soalan yang pelik-pelik saudara dan saudari. Saya hanya bertanya kepada dia. Bro. Cuba mengucap dua kalimah syahadah bro. Yang ni yang saya berderau. Bila saya tanya dia mengucap dua kalimah syahadah bro, dia jawab dengan saya apa? Sari-sari Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah. Ini saya berderau. Bila sebut kalimah syahadah, dia jawab dengan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. Aduhai Jadi perkara tersebut itu adalah sunnah. Itu adalah selawat ke atas Nabi SAW. Ha, saya bukan apa saudara-saudari. Saya kalau boleh, Mamat Rempit ni bila dia pergi berlumba ni saudara dan saudari, kalau boleh sebelum dia berlumba tu pepen asyhadu la ilaha illallah pepet wa syahdu anna muhammadar rasulullah. Bila Mamat sebelah pula dengar weh weh dia dia buat apa ni? Lepas tu sambung pula pepen oh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad pepen wa ala sayyidina Muhammad. Mamat sebelah dengar weh dia selawat weh sambung sallu alaihi ini yang saya harapkan. Kenapa saya katakan begini saudara dan saudari, kita tidak mahu anak muda, orang-orang belia dalam keadaan dunia fitan hari ini melupakan Allah, melupakan Rasulullah SAW. Kita tidak mahu saudara-saudari. Ingatlah Allah, ingatlah Rasul. Sebab itu saya nak kongsikan. Saudara dan saudari, saudara hari bulan ni, bulan Ogos, kita panggil sebagai bulan kemerdekaan. Saudara-saudari perasan tak? Dia punya kelebihan dalam perkataan merdeka. Kalau saudara-saudari daripada perkataan merdeka, rumi itu M-E-R-D-E-K-A, merdeka. Tapi kalau dalam jawi, dia punya bunyi mim ro dal ya kaf alif ha. Mim ro dal ya kaf alif so, Saudara-saudari, kita nampak perkataan itu simple dan kita faham dan kita tahu ah oh, ni merdeka bebas tapi orang dulu saudara-saudari bila dia sebut dengan merdeka dia memberi makna mim itu mengikut mim yang pertama mengikut ha roh pula saudara dan saudari rasul mengikut rasul Ah, ha, mim mengikut roh tu rasul. Dal saudara dan saudari maksudnya adalah dan. D A N dan. Ya pula saudara-saudari yakin. Ya qaf ya nun yakin saudara dan saudari. Okey. Ha, Y A K I N yakin saudara-saudari. Kemudian merdeka kaf. Kaf ini adalah kepada. Ha, kaf, pa, dal. Kepada. Alif yang seterusnya adalah Allah. Ha, maka pendekatan orang dulu dia sebut merdeka bila dijawikan mim, ro, dal, ya, kaf, alif. Mengikut Rasul dan yakin kepada Allah. Allahu Akbar. Subhanallah. Sadara dan sadari. Ya. Orang dulu ni hebat. Ha, dia setiap perkara yang disebut, setiap perkara yang dinyatakan, dia ada dia punya ciri dan juga situasi-situasi tertentu. Ha, itu bukan saya nak cerita tentang bab merdeka. Tapi saya nak bagi tahu kepada saudara dan saudari, penelitian ini, penelitian ini nak bagi tahu kepada kita sama-sama sahabat semua, cahaya mengikutilah Rasulullah SAW. Yakinlah kepada Allah hari ini apa yang berlaku dalam keadaan wabak yang berlaku ha, yakinlah kepada Allah Allah Subhanahu wa taala semestinya memberi satu ujian ataupun dugaan kepada hamba-Nya yang hamba-Nya mampu dalam keadaan tersebut sebab tu saudara-saudari perasan kan semalam uh, DG kita Datuk Nur Hisham Tan Sri Nur Hisham dia sebut apa kita telah mengalami dan menghadapi dan menemui satu cahaya dalam kegelapan. Allahu Akbar. Kan? Satu cahaya di dalam kegelapan. Dan saya suka buka ruang saudara-saudari. Saya suka kepada istilah kita berada pada penghujung terowong. Saudari -saudari. Ha, kita berada pada penghujung terowong. Allahu okay. Akbar. Kita berada pada penghujung terowong. Kita dah berada pada cahaya yang dalam kegelapan dan kita berada pada penghujung terowong saudara dan saudari. Okey. Nice. Ya. Yeah. Dengar tak? Clear tak? Pasal saya tak tahulah masalah kat tu. Ah, uh, clear, clear, clear. Terus terus. Clear, sekarang. Yeah. Ah. Saya pun tak faham kenapa tiba-tiba dia tersekat dia tu. Ah. Uh. Sebab selalu pakai Google Meet ya. Okey. Okey, slide uh, slide tu start seketika ke? Oh, slide dia tutup ke. Okey. Okey saudara dan saudari, bila DG menyatakan demikian, saya kata masya-Allah, subhanallah saudara-saudari. Ya, dalam keadaan perubahan yang hari ini saudara dan saudari, okey. Bila dalam keadaan perubahan yang seketika hari ini, masya-Allah, kita dah ada pengada penghujung dia. Ah, ha, doakanlah yang terbaik. Saya yakin dan percaya kita lepas ini akan berada pada penghujung yang terbaik nanti saudara dan saudari. Ya, kalau usaha-usaha ini dapat diatasi dengan sebaiknya dan dapat dikawal dengan sebaiknya saudara dan saudari. Okey. Dan saudara dan saudari yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, perkara ini ianya kembali kepada surah Ar-Ra'd. Ya. Rujuklah pada surah Ar-Ra'd ayat yang ke-11 saudara dan saudari ya rujuk pada surah ar-raddu ayat yang ke-11 Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi min khalfi yahfazunahu min amrillah innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maraddalah wa ma lahum min dunihi min wal ya dalil Allah Subhanahu Wa Taala surah ar-radud ayat 11 ni tengok renung dan fikirkan ya awallam okey jadi tuan-tuan dan puan-puan dalam beberapa minit ni saya nak kongsikan yang saya nak katakan daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala surah ar-radud ayat 11 ni Surah yeah. Ar-Ra'd ayat 11 lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah innallaha yeah. la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusih wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maraddalah wa ma lahum min duni min wal daripada firman Allah SWT surah Ar-Ra'd saya nak bawa kepada saudara dan saudari mohon sama-sama kita perbaiki dia dalam keadaan zaman fitan hari ini, kita ambil balik kepada konsep tema Man Hijrah, Man Hashrabani. Iaitu kita kembali kepada ketuhanan kita, kepada Allah Subhanahu SWT. Seperti mana saya nak nyatakan sebelum ini, saya ada sebut tentang makna perkataan merdeka. Mim, Ra, Dal, Ya, Kaf, Alif. Merdeka. Iaitu Mim itu mengikut, Ra itu Rasul, Dal itu Dan, Ya itu Yakin, kaf itu adalah kepada alif itu adalah Allah mengikut rasul dan yakin kepada Allah Subhanahu wa taala dengan uh, sinkronis dengan situasi kita pada hari ini dengan tema mal hijrah iaitu manhaj rabbani ummah berkualiti maka saudara dan saudari sahabat-sahabat sekalian sama-sama kita memikirkan daripada surah ar-ra'du ayat yang sebelas yang memberi makna baginya manusia ada malaikat-malaikat yang selalu menjaganya bergiliran. Dari depan dan belakangnya. Lahu mu'akibatun min bayni yadaihi wa min khalfi yahfadhunahu min amrillah. Inna Allah hala yugayiru ma min hatta yugayiru. Kita tahu daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala ini jelas dan banyak kita dengar dan selalu kita diperingatkan. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah keadaan suatu kaum sebelum mereka mengubah keadaan diri mereka sendiri maka saudara dan saudari samalah kita kita mengubah diri kita dengan sebaiknya saudara saudari yang merupakan remaja yang merupakan belia yang bakal pemimpin negara akan datang mengubah diri kita ini dengan baik supaya bawa setiap perkara yang kita belajar hari ini ke arah yang kebaikan ke arah yang molek, ke arah yang adanya inovasi, ke arahnya bentuk kreativiti supaya orang dapat manfaat luas dengan apa yang ada dengan kita saudara dan saudari. Okey. Maka dalam keadaan itu juga Allah SWT kata, Inna Allah la yugayiru ma biqaw min hatta Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah keadaan suatu kaum sebelum mereka mengubah keadaan diri mereka sendiri. Dan apabila Allah menghendaki keburukan terhadap suatu kaum, maka tak ada yang dapat menolaknya dan tidak ada pelindung bagi mereka selain dia daripada Allah Subhanahu wa taala sebab itu hari ini saudara dan saudari kita semua kembali kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala lah yang menetapkan segala keadaan Allah Ta'ala juga lah yang menetapkan khodok dan kadar kepada kita saudara dan saudari. Maka kalau kita yakin dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita akan perolehi sebarang pelbagai kebaikan di dunia ini dan kita akan perolehi kejayaan di akhirat kelak saudara dan saudari. Okey, dalam suasana fitan kita pada hari ini, saya mohon kepada saudara dan saudari, kita lebih berhati-hati dan ingatlah yang seperti mana kata-kata daripada Abu Ali Ar-Rawzabari. Al ya, dalam keadaan fitan hari ini dengan wabak yang berlaku, tolonglah kita sama-sama ingat dan mengingati ada satu sama lain daripada kata-kata Abu Ali Ar-Rawzabari. Al Barulah kitab hikam menyatakan binasanya makhluk adalah kerana tiga perkara. Ya? Makhluk ini binasa disebabkan tiga perkara. Yang pertama, perkara yang makhluk ini jadi rosak, tabiat yang sakit. Tabiat yang sakit. Apa dia tabiat yang sakit? Iaitu makan yang haram. Sama-sama kita perbaiki diri kita Sama-sama kita renung-renungkan Kita fikirkan Elakkan daripada makan benda yang haram Hari ini makan minum kita Kita cuba dengan makan yang halal Saudara dan saudari Hari ini pergi beli makanan Pastikan dia ada cop halal ha, Contohnya kan Saudara dan saudari Kita dah biasa dah pergi kodai mamak ha, Tengok kodai mamak tersebut kalau ada cop halal, okeylah. Kalau tak ada cop halal, fikir-fikirkanlah saudara dan saudari. Ya. Macam contoh di Seremban. Ya, yang ada cop halal kedai mamak yang ada cop halal ini hanya ada lima sahju. Tetapi dekat Seremban beratus kedai mamak. Ha. Fikir-fikirkanlah. Siapa yang rajin pergi malam hari ini, Pandemik yang berlaku, kita dibenarkan pergi dine in. Tapi menggalakkan supaya tak dine in. Ha, kan? Kalau orang ke tempat-tempat yang di fasa 2, dia boleh pergi makan kat luar. Tetapi tidak digalakkan dine in. Ha, ini semua nak didik diri kita ni. Kalau dalam bab ibadah, 40 hari kita dapat buat ibadah dengan baik. Hari yang ke-41 kita akan ada istiqamah dan ibadah kita tu. InsyaAllah. Ha, okay. So, jago jangan makan benda yang haram iaitu tabiat yang sakit. Yang kedua saudara dan saudari, binasanya makhluk ada yang kedua melazimi adat. Maksud melazimi adat ini melihat yang haram dan mengumpat. Ha, yang lelaki jangan gaji-gaji, jangan sesekali melihat yang haram. Apa yang haram itu saudara-saudari? Iaitu bondo-bondo yang boleh membawa kepada zina. Ya, yang lelaki jaga aurat anda. Yang perempuan jaga aurat anda yang perempuan. Ya, ha, benda yang perlu yang kita kena prihatin. Yang perlu kita kena ingat juga sekarang ni. Zaman sekarang, situasi sekarang. Ramai orang minat main basikal. Bagus. Mainlah basikal. Tapi yang perempuan tolong jaga batas aurat yang perempuan main basikal ni. Ya, saya ni pun main basikal juga. Tetapi kalau ada perempuan join, saya akan mengundur dan saya akan masuk lorong lain. Yang lain tu pergilah ikut pandai dia. Ya. Ha, kerana apa? Kalau perempuan nak main basikal boleh, tak ada masalah. Tapi jagalah dia punya pakaian dia. Saya ni kadang-kadang main basikal. Bila main basikal, saya kayu tak ada pandu. Saya kayu kat belakang. Bila saya kayu kat belakang, yang perempuan ni depan. Bila yang perempuan ni depan, aduh, poning ke kepala saya. Eh, saya nak jawab Alhamdulillah ke, Allahu Akbar ke, Na'udzubillah ke, Innalillah ke. Tak tahu nak sebut apa, saudara-saudari. Tapi Alhamdulillah, ada beberapa wanita-wanita dalam pasukan saya. Ha, isteri saya lah untung. Kerana apa? Sebab dia jual pakaian perempuan yang solehah Boleh bawa basikal haa. So, maknanya Ubah kepada pakaian tersebut Kalau ubah dengan pakaian tersebut haa, Bersukanlah dengan secara yang baik Saudara-saudara Melazimi yang adat Jangan melihat yang haram Dan seterusnya Dan mengumpat melazimi adat ni haa. Abu Ali Razabari menyatakan Jangan mengumpat Ha, ni benda adat ni yang selalu kita berlaku. Kadang-kadang kita mengumpat lah. Suka kita mengumpat kan. Ha, tak nafi tu. Orang pakai kopiah ke, tak pakai kopiah ke. Semua rajin mengumpat. Hari. Yo? Ha, baik ke tak baik, semua rajin mengumpat. Tapi tolong ubah perkara demikian supaya kita tidak teruskan adat ini. Tidak melazimi adat ini. Sehingga kita tak nak kemudaratan kepada kita saudara-saudara Kerana setiap musibah, setiap perkara yang berlaku, wabak yang berlaku, ianya kembali adalah permasalahan pada diri sendiri juga saudara dan saudari. Okey. Dan kemudian binasanya makhluk yang ketiga, kata-kata Abu Ali Al-Razabari, rosaknya persahabatan. Ha, rosaknya persahabatan Yang pertama, tabiat yang sakit Makan yang haram Yang kedua, melazimi adat Melihat yang haram dan mengumpat Yang ketiga, rosaknya persahabatan Rosaknya persahabatan ini apa dia? Tak kala syahwat memuncak Dia mengikut nafsu ha, Itu yang berlaku timbul Hubungan dengan sahabat hubungan dengan kawan, saudara dan saudari. Ya? Ha, hubungan dengan sahabat, dengan kawan. Bila isu dengan bab syahwat, bab nafsu ini. Boleh berlakunya perbalahan. Boleh berlakunya pergaduhan. Antara kaum keluarga. Antara sahabat andai. Ya? Apa contohnya saudara-saudari. Minta maaf situasi kadang-kadang kita belajar ataupun kerja ada mereka-mereka yang mengacau atau buat hubungan sulit dengan isteri orang. Buat hubungan sulit dengan suami orang. Ha, ini yang kesalahan saudara-saudari. Okay. Ha, jadi berlaku hubungan-hubungan sulit yang demikian. Ha, ini yang boleh memudaratkan dalam keadaan dan kehidupan kita saudara dan saudari. Okay? Jadi saudara dan saudari yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ya. ta'ala. Eh? Daripada, saudara dan saudari yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Pesan daripada Abu Ali Ar-Razabari ini Tinggalkanlah tiga perkara ini. ya. Yeah. Kalau kita tak nak kita ni sebagai makhluk Allah SWT dan hamba Allah SWT kita tak nak rosak. Jadi kita kena tinggalkan perkara tiga perkara ini. Satu tabiat yang sakit, makan yang haram, melazimi adat, melihat yang haram dan mengumpat. Yang ketiganya rosaknya persahabatan. Tatkala syahwat memuncak, dia mengikut nafsu saudara dan saudari. Okay? Jadi saudara dan saudari yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan dalam keadaan kita hari ini dalam dunia yang fitan, dalam wabak yang melanda hari ini, sama-samalah kita dengan Manhaj kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala sentiasalah mengingati Allah Subhanahu Wa Taala berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala yakin dan percaya semua yang ada live hari ini 250 260 orang ini berdoa kepada Allah Taala insyaallah kita akan dapat mengatasi berlakunya wabak hari ini dengan baik dan yang paling penting saudara-saudari ianya kembali kepada diri masing-masing ingat mengingati antara satu sama lain dan berubahlah kepada yang baik insyaallah bila berubah kepada yang baik kita akan dapat yang ter terbaik saudara-saudari okey jadi saya rasa sekadar itu sajalah perkongsian saya pada hari ini saya mohon maaf kerana saya ada sempang salah dan silap boleh maafkan saya saudara dan saudari saya pun tidak abang maklum -tiba boleh tersangkut dan ni wallahu alam mohon maaf sebanyak banyak kepada penganjur minta maaf banyak-banyak dan seterusnya saya nak katakan yang terakhir ingatlah kata-kata apa Ibn At-Ta'ilah Asakandari Dia kata, tanda kita cintakan Allah, iaitu Allah Kita cintakan uh, Al-Quran Tanda kita cintakan Al-Quran Kita cintakan Nabi SAW Tanda kita cintakan Nabi SAW Kita cintakan Sunnah Nabi SAW Tanda kita cintakan Sunnah Nabi SAW Kita cintakan Akhirat. Tanda kita cintakan Akhirat Kita lupakan perkara dunia Saudara-saudari InsyaAllah Cintakan Allah SWT, cintakan Al-Quran, cintakan sunnah Rasulullah SAW, cintakan sunnah Nabi SAW, kita cintakan akhirat dan kita lupakan perkara dunia, kita akan dapat kelebihan di dunia dan di akhirat dan berjaya di dunia dan di akhirat. Okey, jadi saya rasa sekadar itu saja. Saya mohon maaf sekali lagi salah silap yang baik daripada Allah yang lemah dan kuat itu kelemahan saya dan saya akan cuba perbaiki menjadi lebih baik. Pesan kita bersama, please think positive, we can be the best but don't think negative, we can be the worst. Dan akhir kalam saya, Tingkatkan prestasi, kurangkan kontroversi. Tingkatkan ma'ruf, tinggalkan mungkar. Wa bilai taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih dan mohon maaf kepada penganjur dan semua yang hadir hari ini. Wallahualam. Oh.